Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in. Amma ba'd. Kaum muslimin dan muslimat di mana saja berada, alhamdulillah kita senantiasa panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala rahmatnya, atas segala karunia-Nya, atas hidayah dan taufiknya yang diberikannya kepada kita, sehingga kita tetap menjadi manusia yang sehat, manusia yang diberikan nikmat kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita menjadi manusia yang senantiasa diberi hidayah dan taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para pendengar, para penonton di mana saja berada, dalam kaitan dengan mengisi dan memanfaatkan nikmat malam yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, ada tuntunan dari Rasulullah SAW dalam rangka beliau memanfaatkan malam dalam rangka mensyukuri nikmat malam. Dalam sebuah hadis yang cukup panjang, Rasulullah menyatakan begini. Hadis ini berasal dari Quraib. Quraib itu adalah hamba dari Ibnu Abbas. Ibnu Abbas telah bercerita kepada Quraib bahwa suatu hari dia menginap di rumah Maimunah, istri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maimunah itu adalah bibi atau tante dari Ibnu Abbas. Ibnu Abbas bercerita, ketika aku berada di rumah Maimunah itu, aku berbaring di sebuah bantal yang terbentang. Dan Rasulullah pun berbaring bersama keluarganya di suatu bantal yang panjang juga. Lalu Rasulullah tidur hingga tengah malam. Jadi beliau tidur hingga tengah malam. Beberapa saat sebelum tengah malam atau beberapa saat sesudah tengah malam. Jadi Ibnu Abbas tidak bisa pastikan apa pas tengah malam betul atau kurang dari itu atau lebih sedikit dari itu. Beliau bangun dari tidurnya, kata Ibnu Abbas. Dia bercerita. Lalu beliau duduk. Jadi dia bangun tadi tidurnya itu, dia terjaga dari tidurnya. Lalu beliau duduk di tempat tidurnya sambil menghapus rasa kantuk dari wajahnya dengan menggunakan tangannya. Beliau mengusapkan mukanya agar rasa ngantuk itu hilang dari wajah beliau dengan menggunakan tangannya. Kemudian beliau membaca 10 ayat di akhir surat Ali Imran. Membaca ayat 10 ayat di surat Ali Imran, yaitu mulai dengan Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab, sampai pada ayat Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ada sekitar 10 ayat yang dibaca oleh Rasulullah SAW. Ayatnya itu begitu panjang. Surat Ali Imran ayat 190 sampai ayat 200. Itu yang dibaca oleh Rasulullah ketika beliau sudah bangun. Kemudian setelah selesai membaca ayat itu, beliau berdiri
di tempat air yang tergantung di dekatnya. Ada air di situ yang tergantung dekat Nabi. Lalu beliau berwudu dari air itu. Beliau menyempurnakan wudunya. Jadi selalu beliau itu menyatakan, sempurnakan wudu kalian. Kemudian beliau berdiri untuk melaksanakan sholat. Ibnu Abbas berkata, saya pun bangkit dari pembaringanku. Lalu aku melakukan seperti yang beliau lakukan. Ini cerita dari Ibnu Abbas tentang bagaimana Rasulullah memanfaatkan malam itu sebagai nikmat Allah dan disyukurinya sebagai nikmat Allah. Lalu kata Ibnu Abbas, aku pergi dan berdiri di samping beliau. Lalu Rasulullah meletakkan tangan kanannya di atas kepalaku. Jadi beliau, Nabi, meletakkan tangan kanannya di atas kepala dari Ibnu Abbas. Lalu beliau mendekatkan telingaku yang kanan ke samping beliau. Jadi mungkin beliau tarik Ibnu Abbas agar dekat dengan Rasulullah SAW. Lalu setelah itu beliau melaksanakan sholat 2 rakaat. 2 rakaat, salam. Kemudian 2 rakaat, salam lagi. Kemudian beliau melaksanakan lagi 2 rakaat, salam. Kemudian 2 rakaat lagi, salam. Kemudian beliau melaksanakan lagi 2 rakaat, salam. Kemudian beliau melaksanakan lagi 2 rakaat, salam. Itu beliau melaksanakan sholat 2 rakaat sebanyak 6 kali. Berarti beliau melaksanakan sholat sunat 12 rakaat. Ini kita bertanya, sholat apa yang dilaksanakan oleh beliau? Itulah disebut qiyamul lail. Apakah itu sholat tahajud? Bisa. Itu sholat tahajud. Jadi Nabi melakukannya 2 sebanyak 6 kali, berarti sebanyak 12 rakaat. Ini menjadi catatan kita, Nabi melaksanakan sholat tengah malam sebanyak 12 rakaat dengan cara 22 salam. Kemudian beliau melaksanakan sholat witir. Kemudian beliau setelah itu berbaring hingga datang kepadanya muazin. Jadi beliau berbaring, dia tidak tidur, berbaring saja. Kemudian datang kepadanya muazin. Lalu beliau bangkit dan melaksanakan sholat sunat 2 rakaat yang ringan. Sholat apa itu? Muazin itu yang ingin melaksanakan azan. Azan itu azan waktu subuh. Lalu beliau bangkit untuk melaksanakan sholat sunat 2 rakaat. Sholat sunat itu ringan saja, yaitu sholat sunat qabliyah subuh. 2 rakaat. Beliau melaksanakan sholat sunat subuh itu 2 rakaat di rumah beliau yang ada di samping masjid. Kemudian setelah beliau selesai melaksanakan sholat sunat qabliyah subuh 2 rakaat, lalu beliau keluar dari rumah beliau, lalu beliau melaksanakan sholat fardu subuh. Ini para pemirsa, para pendengar, kebiasaan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang disaksikan oleh salah seorang sahabatnya, Ibnu Abbas. Ibnu Abbas pernah menginap di rumahnya Maimunah, sebab Maimunah itu adalah tante beliau. Beliau menyaksikan apa yang dilaksanakan oleh Rasulullah pada malam itu. Jadi memanfaatkan malam sebagai sebuah nikmat. Beliau melaksanakan sholat itu tengah malam sebanyak 12 rakaat. Jadi 2 rakaat 1 kali salam, 2 rakaat 1 kali salam,
2 rakaat 1 kali salam. Sebanyak 6 kali. Jadi 22, 12 rakaat. Ini menunjukkan bahwa Nabi melaksanakan sholat sunat malam atau qiyamul lail itu sebanyak 12 rakaat. Ini berdasarkan hadis riwayat Bukhari. Baru setelah selesai 12 rakaat, Nabi melaksanakan sholat sunat witir. Di sini tidak disebutkan oleh Ibnu Abbas berapa Nabi melaksanakan sholat sunat witir, tetapi yang kita tahu adalah sholat sunat witir itu minimal 1 rakaat, tengah-tengahnya 3 rakaat. Bisa lebih dari itu. Yang penting jumlahnya ganjil. Inilah para pendengar, para penonton, cara Rasulullah SAW. Ketika beliau bangun dari tidur, langsung beliau itu mengusap mukanya untuk menghapus rasa ngantuk dari wajahnya, dari matanya. Setelah itu beliau duduk, dan pada saat duduk itulah beliau membaca 10 ayat yang terakhir di surat Ali Imran. Yaitu inna fi khalqis samawati wal ard dan seterusnya sampai pada ayat 200. Jadi kebiasaan itu, jadi dia bangun, setelah bangun mengusapkan mukanya, muka beliau di tempat tidurnya itu, setelah itu baru membaca ayat, 10 ayat di surat Ali Imran. Setelah itu bangkit, mengambil wudhu, setelah itu beliau melaksanakan sholat sebanyak 12 rakaat, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Setelah itu baru melaksanakan witir. Kemudian setelah selesai itu beliau berbaring sebentar, setelah berbaring sebentar masuk waktu subuh. Kemudian masuk waktu subuh itu beliau melaksanakan sholat sunat qabliyah subuh 2 rakaat di rumah beliau, baru beliau bergabung di masjid untuk melaksanakan sholat fardu subuh. Ini para pendengar, para penonton, cara Rasulullah SAW memanfaatkan malam sebagai salah satu dari nikmat yang diberikan oleh Allah kepada beliau. Mudah kita lakukannya, silakan dicoba. Kita mengikuti sunnah Rasulullah SAW dalam memanfaatkan nikmat malam. Saya kira itu, jadi tema kita masih pada mensyukuri nikmat malam dan nikmat siang. Ini Rasulullah menunjukkan bagaimana cara mensyukurinya dengan cara memanfaatkan malam itu untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga ada manfaatnya. Sekian dulu pada hari ini. Insya Allah kita akan langsungkan besok lagi dengan sambungan masih menikmati nikmat siang dan nikmat malam. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.